melalui keputusan lab ni yang menyebabkan puan kata-kata you private part because puan dah dijangkiti penyakit chlamydia and gonorrhea. Dekat private part, korang gatai-gatai, kadang-kadang kencing sakit, rasa panas. Lepas tu, ada pula discharge ataupun lendir-lendir. Kadang-kadang nanoh, Darah bu busuk. Dan ketika bersama suami sakit, Lepas tu ada ketui-ketui benjolan dekat celah-celah paha dan kurang demam. STD, sexual transmitted disease. Jangkitan kelamin yang disebarkan ketika bersama suami so isteri. Itulah yang dibincangkan dalam video ni. Sangat sangat tipikal keadaan macam ni yang mana kita sendiri terkejut. Kita ada jangkitan kuman kelamin. Antara kuman-kuman yang punca kepada STD ni adalah chlamydia, syphilis, gonore, Kalau virus pun ada. Covid tak eh. Herpes simplex virus, HIV, human papilloma virus. Ha, virus ni dia agak bahaya sikit sebab ni kalau korang kerap dapat jangkitan ni, lama kelamaan korang boleh dapat kanser sekali. Yes, kanser pangkar rahim. Kanser pangkar rahim is the only kanser yang boleh disebabkan oleh jangkitan virus. Sebenarnya kalau kita tengok kanser ni kebanyakan keturunan, pemakanan, radiasi dan sebagainya kan. Tapi kalau pangkal rahim boleh disebabkan oleh repetitions of getting HPV infection. Sebab tu korang kena hati-hati. Buatlah pap smear untuk screening. Alah yang masuk mulut itik tu, lepas tu burus-burus, ha, dia -burus, ambil ah, sikit. Dia buatlah ujian, tengoklah ada tak HPV ke tak. Ada tak kanser cell ataupun tak. Sebab kanser serviks kebanyakan boleh membunuh. HPV antara STD yang aku risau. Dan yang paling merisaukan, STD ni bukan hanya berlaku kat perempuan je tau. Laki pun sama. Kita pun ada simptom-simptom dia. Kencing sakit, keluar ayak bisa, kadang-kadang keluar darah, keluar nano. Lepas tu kadang-kadang ada lesion ataupun ada luka dekat kawasan private part ada ulcer dekat mulut kadang-kadang. Dekat private part pun kadang-kadang ada ulcer. Korang demam, korang muntah. tu antara-antara simptom lah. Ha? STD ataupun STI. Aku pernah jumpa satu kes ni. Ha? Ini adalah kes yang boleh kata kes betul. Eh? Aku dapat panggilan ha? daripada seorang-seorang aku tak kenal pun. Dia, dia kata, hello, ni Dr. Wan ke? Blah, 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 doktor. Uh, bla, blah, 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 saya ada simptom-simptom sebiji macam simptom aku cakap tadi. Dan yang paling sedihnya adalah Doktor, saya pernah bersama dengan isteri saya ketika ada simptom. Yang mana isteri dia sedang sangat mengandung. Aku pun, wih, ya Allah. Aku bila, like, kau tak tahu apa kesan infection kelamin ataupun STB kepada baby yang dalam kandungan? Boleh menyebab keguguran, weh. Boleh menyebabkan gugur. Infection air kutuban. Dan macam-macam lagi. Aku pun, eh, serius lah. Kita, doktor lah kan, kadang-kadang kalau ada infection, STD sebagainya, kita akan berfik berfikiran positif walaupun patient tu ada multiple sexual partner sekalipun, kita orang tetap akan treat fairly, secara adil. Kita orang tak akan prejudis ke apa. Tetapi aku agak kecewa juga lah bila aku dapat kes macam ni. Uh, isteri aku tak tahu apa. Okay Dan hang ada infection macam tu Aku dalam kepala otak ni Okay Aku tak mau fikir Lelaki dia curang Ataupun main dengan perempuan lain Tapi aku nak fikir Ni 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 Nasib anak hang dalam perut Tu yang aku paling concern sekali So please guys Okay Jaga diri baik-baik uh, Benda yang haram tu Allah dah Tegah tu ada sebab ha, huh? Walaupun sedap ke apa Benda tu haram Tolonglah Jauhi Kesian ke anak